لم يجعل له عوجا صلي وسلم على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد تمديك مرسي تصله masjid مسجد الإمام أدرين hadirat muslimin muslimat tetamu Allah Taala yang dirahmati Allah Taala sekalian. Mudah-mudahan kita terus menghidupkan malam-malam Ramadan yang penuh barakah ini. Qumu bilail, wasumu wa nahar. Dirikan ibadat di waktu malam dan berpuasa di waktu siang dengan kita menyara puasa kita. Kastakat daripada berlapak tapi melihara seluruh anggota kita daripada melakukan keperkara maksiat ataupun yang sia-sia. Dan malamnya kita isi dengan berbagai-bagai program ibadat insya-Allah. Mudah-mudahan ibadat kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya juga mengingatkan tuan-tuan supaya -tuan, banyak, banyak berdoa sepanjang Ramadan ini. Kerana Ramadan ini penuh dengan waktu-waktu mustajab kita berdoa dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa iza salaka ibadi anni fa inni qarib uji budawat tadai iza dan wal yastaji buli wal yuminubi la allahu bi arshudun. Bila hamba ku bertanya kamu Muhammad tentang diriku, kamu jawab, Pak Ilmi Khori, aku cekat dengan mereka. Uji budak mata jari izadaan. Aku memperkenankan doa ketika mereka berdoa. Daripada tuan-tuan kita imsak. Waktu imsak lebih kurang pukul enam suku. Sampai tujuh setengah. Kita sepanjang puasa kita itu. Makna doa kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Antara doa-doa yang masyur diamalkan oleh Nabi SAW sepanjang Ramadan. Allahumma inni Allahumma inna nas'aluka ridhaaka kawal jannah wa na'uz min saqotika min nar Ya Allah ya Tuhanku aku minta kepadamu ya Allah redha-Mu engkau wal jannah aku pohon syurga Mu ya Allah wa na'uz bika min saqotika dan kami minta berlindung daripada-Mu ya Allah daripada kemurkaan-Mu nar dan neraka-Mu Allahumma innaka afun karim tuhibbul affa faqbu anna Ya Allah ya Tuhan kami semuanya engkau adalah Tuhan yang Maha Pemaaf lagi Tuhan yang Maha Pemurah engkau suka kepada orang yang memohon keampunan maka ampunlah kami ya Allah Dah doa ini, banyak -banyak kan doa seperti ini banyak-banyakkan doa Allahumma ahti tariqa bana Warikho ba ba wa riqa baabina wa ummahaatina minan nar Ya Allah, Ya Tuhan kami, padamkanlah nama-nama kami. Nama bapa kami, nama ibu kami di neraka itu. Pelihara lah kami daripada bakaran api neraka. Jadi tuan-tuan sekalian, kita berada dalam satu majlis. Mudah-mudahan majlis kita ini jadi majlis ilmu. Kenapa tuan-tuan hadir ke majlis ilmu di bulan Ramadan? Pahalanya besar sekali. Man hadara majlis al-ilmi fi Ramadan. Kata Allah Ta'ala lahu bi kulli khadami ibadatu sadaq. Siapa yang hadir ke majlis ilmu di bulan Ramadan Maka Allah tulis baginya setiap langkah dia berjalan ke majlis ilmu itu ibadat tu sana ibadat setahun pahalanya. Maksud ibadat setahun sepanjang tahun kita berpuasa di siang hari Sepanjang malam setau untuk kita beribadat di malam hari Baru menyamai selangkah ke majlis ilmu di bulan Ramadan Jangan tentang tinggal majlis tazkirah Yang diadakan di masjid ni InsyaAllah Tuan-tuan akan dapat ganjaran paling yang besar Yang dijanjikan di akhirat nanti insyaAllah Nabi SAW menyebut dalam tautan hadis Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan. Kalaulah umat aku tahu apa yang ada pada bulan Ramadan. La tamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan. Sudah tentulah mereka nak setiap tahun tu, setiap bulan dalam setahun tu kulluha Ramadan, semuanya Ramadan. Sebab apa? Banyak sangat pahalanya. Tuan-tuan boleh bayangkan Apabila Nabi menyebut bau mulut orang berpuasa. Bau busuk mulut orang berpuasa. Makna kata terlebih harum di sisi Allah lebih daripada bau kasturi. Inna raihata fami sa'ib. So Sesungguhnya bau busuk mulut orang berpuasa. Batu kita bila kita puasa tuan-tuan, lepas lohong Dilarang kita gosok gigi atau bersugi. Hukumnya makruh. Nak bersugi sebelum lehok. Lepas lehok dilarang bersugi. Sebab apa? Lepas lehok ni tuan. Perut kita kosong. Bila perut kosong. Angin dalam perut dia naik ke tayar. Dia keluar ke mulut. Bau dia busuk. Busuk tu. Kata Nabi. Afyabu indawahi min ri'il miski lebih wangi di sisi Allah Taala daripada bau kasturi. Kalau bau busuk mulut kita di bulan puasa pun Tuhan suka, macam mana tuan-tuan doa i'tikaf. Dan ya, nasihatkan diri saya dan tuan-tuan. Selama tuan-tuan ada dalam masjid ini jangan lupa beriktikaf. Saja aku i'tikaf di masjid ini kerana Allah Subhanahu Taala. Besar pahala sangat tuan-tuan beriktikaf di bulan Ramadan. Dikatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam 20 Ramadan kata bagi dah penuh masa dengan iktikaf dalam masjid. 20 kata. Tapi bila bagi dah hampir-hampir wafat sepanjang Ramadan duduk di masjid. Ha, jadi kita jangan abaikan niat iktikaf sepanjang kita berada dalam masjid ini insya-Allah tuan-tuan yang dirahmati Allah taala sekalian. Jadi mudah-mudahan apa kita bukan sakat kita menghidupkan ramadan dengan tarawih semayam berjamaah junat witir tazkirah jangan lupa juga makin tahajud di tengah malam tu tuan jangan kita makin stok saja dengan tahajudnya sekali fa anta fa anta apa firman Allah Subhanahu taala wa minal laili fatahajjad Na nafilatak talak na Asa ayah bahasa rabbuka makom mahmuda. Sebagai di pada malam bertajuklah kamu dengannya. Mudah-mudahan kamu akan dikurnia oleh Allah makam yang terpuji. Yang azza wa jalla. Kulla laylatin ila sama dunia hatta yabuqo zulusul laylil akhir. Turun Allah Ta'ala ke langit dunia ni satu par akhir malam. Tiga pagi, empat pagi, lima pagi. Maksud Allah turun ke dunia tuan-tuan. Pintu -tuan. rahmat Allah terbuka luas. Mencurah-curah rahmat Allah SWT. Faya khulu. Ketika itu Allah berkurman. Mayyadu'uni pastajah bulahu. Siapa antara kamu yang mahu berdoa. Berdoalah. Aku nak makbulkan doa mereka. Wa mayyas'aluni fa'u'utiyahu. Siapa antara kamu ingin meminta minta aku nak bagi? Wa may lahu wa yastaghfiruni fa astaghfir lahu. Siapa yang ingin minta ampun, mintalah ampun. Niscaya aku ampunkan dosa-dosa mereka. Jadi mangkit esok jangan lupa sembahyang tahajud. Banyakkan istighfar dan banyakkan membaca Al-Quran. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Satu lagi perkara yang saya ingatkan tuan-tuan. Kehebatan Ramadhan itu tuan-tuan. Kalau rujuk pada Quran. Satu-satunya bulan yang tuan sebut dalam Al-Quran. Bulan Ramadhan. Syahrul Ramadhan al unzila quran Bulan Ramadhan ni bulan turunnya Al-Quran. Hebat Ramadhan. Kerana bulan Ramadhan bulan turun Quran. Dan dalam bulan Ramadan pula, dia ada satu lagi satu malam dinamakan Lailatul Qadar. Kenapa hebat Lailatul Qadar? Lailatul Qadar ni hebat kerana malam itulah turunnya kitab suci Al-Quran yang tersimpan rapi di Lauhul Mahfuz. Sejak azali tuan-tuan kalamullah tersimpan di Lauhul Mahfuz diturunkan oleh Allah Taala daripada Lautan Mahfuz ke Baitul Izzah pada malam Lailatul Qadar. Inna anzalna bi Lailatul Qadar. Sesungguhnya kami turunkan Quran itu pada malam Lailatul Qadar. Sebab itu hebat Lailatul Qadar. Antara nabi-nabi mana nabi yang paling hebat? Sudah tentu kita kata Nabi paling hebat Nabi Muhammad Kerana Nabi Muhammad menerima Al-Quran Daripada Jibril alaihissalam mana perman Allah subhanahu wa ta'ala Dalam Al-Quranul Al Karim Inna anzalna ilaih kal kitababil haqqa Litahkuma baynan nazibima arahkan Allah Wa latakul lilqainina khasimah Sesungguhnya Muhammad kami turun pada kamu kitab yang sebenar Al-Quran Untuk kamu menghukum kalangan manusia Dengan hukum yang ditunjukkan oleh Allah Jangan kamu menjadi orang kianat Tidak melaksanakan perintah Allah Ta'ala Hebat Nabi Kerana Quran turun kepada baginda Kalau kita tengok pula malaikat Penghulu malaikat siapa dia? Jibril AS Kenapa hebat Jibril? Kerana Jibril buat turun Quran. Apa saja tuan-tuan yang berkait dengan Quran, orang tu akan hebat. Orang Arab, satu ketiga pernah menjadi umat yang hebat. Ketika mereka menerima Quran, membaca Quran, melaksanakan hukum Quran di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka mampu menumbangkan dua kuasa besar ketika itu, Rom dan juga Parsi. Siapa penuntut ilmu yang paling hebat? Khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamuhu. Sebab baik kamu orang yang belajar Quran dan mengajar Quran. Quran ni juga tuan-tuan kita kena faham bahawasanya merupakan mukjizat yang dianugerah oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa itu mukjizat? Mujizat ni dia berasal perkataan ajazah. Ajazah ni lemah. Jadi mukjizat memberi maksud perkara-perkara pelik luar biasa yang dianugerah oleh Allah kepada nabi-nabi rasul-rasul untuk mengalahkan musuh. Mukjizat ni mampu mengalahkan musuh. Tongkat Nabi Musa mengalahkan Firaun. Tongkat Nabi Musa mampu mengalahkan tukang sihir Fir'aun Tukang sihir Fir'aun ni tuan-tuan Dia boleh buat ulang Dia ambil tali dia lempak tali jadi ulang Zaman tu tuan-tuan Dia pun guna sihir Berdepan dengan Nabi Musa Nabi Musa mukjizat dia tongkat Jadi tukang sihir Fir'aun ni Buang tali-tali banyak ulang-ulang kecil Nabi Musa lempak tongkat dia jadi ulat besar. Ulat besar ni tuan-tuan, dia telan habis ulat-ulat kecil tadi ni. Kemudian, tongkat Nabi Musa kembali jadi tongkat. Tukang sihir Firaun terkejut. Kerana ikut ilmu sihir, kalau asal tongkat balik tongkat, asal tali mesti balik tali. Tongkat ulat jadi tongkat. Tapi tali hilang tu oi. ini bukan sihir kata tukang sihir Firaun. Ini bukan sihir, sihir tak macam ni. Maka mereka mengisytiharkan keimanan mereka kepada Nabi Musa. Amanna bi Rabbi bi Harun wa Musa. Kami beriman Tuhan Nabi Harun dan Tuhan Nabi Musa. Terkejut Firaun. Fir'aun kata hampa beriman belum sebelum minta kebenaran aku. Aku potong tangan hampa. Aku potong kaki hampa bersilang. Apa kata tukang sihir Fir'aun? anta khawin. Innama takdi fil haya di azim dunia. Hukumlah apa kami nak hukum. Tapi ingat. Kamu cuma boleh berhukum di muka bumi ini saja. Beriman tukang sihir Fir'aun tentang. Dalam kes ni Kalah Fir'aun. Menang Nabi Musa. Akhirnya tukang Fir'aun dibunuh. Dan disilangkan kaki. Potong kaki kiri. Tangan kanan. Tangan kanan. Kaki kiri. jadi mukjizat Nabi Musa tongkat. Boleh mengkaramkan Fir'aun. Jadi mukjizat benda yang dianugerah oleh Allah. Perkara luar biasa. Untuk melemahkan musuh. Begitulah Al-Quran tuan-tuan. Allah anugerahkan Al-Quran untuk mengalahkan musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Mukjizat ni saya bagi tahu tuan-tuan, yang Allah bagi kepada nabi termasuk nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam semuanya dia hilang begitu apabila nabi wafat. Seperti mukjizat bulan terbelah dua. Mukjizat ayak keluar kot tangan. Mukjizat nabi pukul tongkat atas batu-batu pecah hancur. Mujizat-mujizat ni pi dengan P yang Nabi, wafatnya Nabi. Tetapi mujizat yang satu lagi tuan yang paling besar yang Allah anugerahkan pada Nabi kekal sampai sekarang, tak binasa, tak hilang, iaitu kitab suci Al-Quranul Al Karim. Ada juga ulama sebut tuan-tuan. Maksud mujizat ni ada unsur-unsur i'jaz usur unsur challenge. Unsur-unsur cabar. Yang dimasukkan ikhjad challenge, cabar. Quran mencabar. Seperti mana yang disebut dalam Quran. In kuntum fi raibim mimma nazalna ala abdina. Fa'tu bi suratim min mislih. Wad'u syuhada'akum. Min in kuntum sadiqin. Fa in taf'alu wa taf'alu fattaqun nar allati waqudha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Sekiranya kamu masih ragu-ragu dengan apa yang kami turunkan pada hamba kami Muhammad yakni Al-Quran fa'tu bi suratin mimisli bawa datang satu surah macam Quran. Challenge ni cabal. Quran dah cabar beribu tahun tuan-tuan. Kalau kamu tak percaya ke Quran. Buat satu surah. Macam Al-Quran. Sampai sekarang pengkaji-pengkaji. Puak-puak orientalis. Cuba mencari di mana kesilapan Quran. Satu pun tak ada. Tuan tak carilah. Segi nahun Segi apa pun. Fakta segi apa. Kamu takkan jumpa di mana kesilapan Quran. Karena Quran kalamullah. Inna nahnu nadzikra fa inna lahu lahafizun. Kami turun Quran, kami jaga Quran. Dan tuan yang dirahmati Allah Taala sekalian, Allah sambung ayat itu. Wa da'u syuhada akum min dunillah in kuntum shadiqin. Bawa datang pembantu-pembantu kamu, profesor kamu, cerdik pandai kamu untuk lawan Quran. Sampai Allah tak boleh lawan. Fa'il lam taf'alu wa lan taf'alu. Kalau kamu tak boleh buat. Dan memang kamu tak boleh buat. Kalau kita mengaji bahasa Arab tu tuan. Fa'il lam taf'alu wa lan taf'alu. Lam. Lan. Huruf Nafi. Lam. Nafi Madin. Nafi Madin ni makna Nafi yang telah lalu. Lan nafi istighbar yang akan datang jadilah maknanya fa'il lam tafalu kalau dulu kamu tak pernah boleh buat ayat macam quran walan tafalu akan datang sampai kiamat pun kamu takkan boleh buat fatakhun narallati waquduha naswal hijarah waidat lil kafri takutlah bakaran api yang akan membakar kamu nanti iaitu api neraka yang disediakan daripada manusia dan batu-batu yang dijadikan oleh Allah kepada orang kafir. Cabaran di lama. Sebab itu tuan-tuan, sekarang berlaku di Brunei, berlaku di Aceh. Dua negara di Nusantara ni telah melaksanakan hukum Quran. Dikatakan tuan-tuan orang-orang kafir, orang bukan Islam pergi ke mahkamah Islam minta dihukum dengan hukum Quran kerana mereka melihat hukum Quran jauh lebih adil daripada hukum ciptaan manusia. Baru ni kalau tuan-tuan masih ingat berlaku di Kuala Terengganu. Apabila dilaksanakan hukum takzir pada orang yang khaluat eh Beberapa kali dia dihukum Tapi hukuman yang berlaku kat dia Sikit pun tak menyedapkan dia Dia buat kali yang ketiga Dijatuhkan hukum tu tuan, tuan Sebat depan khalayat amai Mengambil roh Quran Dalam Quran Allah sebut Bila kamu sebat orang Fal yashad azabahumah Ta'ifatun minal mu'minin Hendaklah orang itu disebat depan khayat ramai di kalangan orang beriman. Maka keh ni enam rotan disebat depan khayat ramai dalam masjid di kalangan orang beriman. Maka berlakulah tuan-tuan macam gempa bumi di Malaysia ni. Pakat riuh semua bagi komen. Apa yang berlaku lepas tu tuan-tuan? Yang pertama mengikut laporan daripada Terengganu. Keh jenayah ni dia duduk kapal-kapal ni lah. Duduk kena tangkap ni. Dia turun dengan mengejut sekali. Turun mengejut. Yang paling menarik tuan-tuan. Kawan yang sebab ni kalau tuan baca Facebook. Dia buat kenyataan. Dia kata. Saya dia kata hukum ni betul-betul mengajak saya. Mendidik saya. Menyebabkan saya insaf. Saya tak akan buat lagi kerja-kerja macam ni. Inilah dia tuan-tuan hukum Quran. Nakalam min Allah. Akan memberi satu kegoronan pengajaran kepada manusia tuan-tuan. Sebab itu hendaklah kita berazam dengan penuh azam. Kita yang beriman dengan Al-Quran. Bukan kita setakat beriman kutiba ala kumusyam. Diwajib kamu berpuasa Al-Baqarah 183. Kita juga Beriman Kutiba alaikumul khisas Wajib dilaksanakan hukum Quran Hukum khisas Kita juga beriman Kutiba alaikumul khital Al-Baqarah juga tuan-tuan Ayat 216 Bukan kita ambil sebagian Al-Quran Kita tolak sebagian yang lain Farsilu huju hakum Perintah Allah Basuh muka ketika nak beruduk Itu Al-Ma'idah Ayat 6 kita juga beriman dengan Al-Ma'idah ayat 38. Potong tangan mereka yang mencuri. Jadi sebagai Muslim, orang Islam, dia bertekad bahawasanya nak jadikan Quran sebagai Al-Hakim. Kita tidak malah Jumaat baca Quran. Yasin wal-Quranil Hakim. Apa maknanya? Allah bersumpah Tengok Wal-Quran tu dia baris bawah Bila baris bawah Bermakna sumpah Ya Allah bersumpah Dengan nama Quran Wal-Quranil hakim Quran tu hakim Penghukum Jadi kita umat Islam Yang beriman dengan Quran Wajib tanam di hati kita kami mau melaksanakan hukum Quran yang diturunkan pada malam-malam Ramadan yang tengah yang penuh barakah ini insya-Allah mudah-mudahan. Jadi harap-harapnya terus tuan-tuan berpuasa menghidupkan malam-malam Ramadan Malam Ramadan, bulan Ramadan bukan bulan rehat tuan-tuan. Tuan-tuan tengoklah banyak perang-perang yang hebat-hebat seperti perang Badar berlaku di bulan Ramadan. Jadi umat Islam bukan umat lemah. Umat Islam walaupun berpuasa tuan-tuan, berperang di bulan Ramadan, mereka tetap bersemangat kerana roh mereka hidup memperjuangkan al-Quran di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Harapan kita satu hari negeri kita Kedah dan Malaysia akan terdaulat hukum Quran yang kita terima di bulan Ramadan yang penuh barakah ini insya-Allah. Itulah sedikit tuan-tuan tazkirah yang boleh saya sampaikan mudah-mudahan memberi manfaat pada kita semua wallahu a'lam wa taufik wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin salatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin وعلى آله وصحبه اجمعين اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ونسألك قلبا خاشعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك علما نافعا ونسألك عملا صالحا ونسألك العفو والعافيه ونسألك تمام العافيه ونسألك شكرا على العافيه ونسألك غنى عن الناس Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadaru'ana ya arhamar rahimin Allahumma balik muradana wa muradal muslimina wal musliman wal mu'minina wal mu'minat dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين